For today, specifically, I'm going to talk about power efficiencies. Well, actually, it's fuel efficiency, yeah, and also some measurement. Okay, so this is the learning outcomes. Okay, and then we are going to talk about the factors that affecting the EFC. Okay, later on nanti ujung lecture nanti kita bincang pasal assignment, yeah. So semua dah buat lah, dah cuba buat. Siapa yang dah siap? Dah eh? Dah dapat jawapan eh? Okay. So, we are going to talk about a bit detail in term of the concept of theoretical field capacity, EFC, effective field capacity, field capacity, okay, and also FMI, field machinery index. Okay. So, what are those? So, kalau kita lihat ya, jika kamu bekerja di dalam ladang sawah padi ataupun tanaman kontan ataupun commodity crop sawit ataupun getah ya, so you will be able to see a lot of machineries ya, yeah? Machinery yang akan terlibat dalam penggunaan apa ni, penggunaan operasi di ladang lah ya, yeah? So sebagai contoh di sini saya letak di sini di Selangor ya, yeah? Selangor lebih kurang more than 10,000 hektar ya, yeah? So I want you to think bagaimana kita boleh merancang dengan kaedah yang terbaik, sekiranya kamu ada keluasan sekitar 10,000 hektar. Apakah parameter yang kita perlu ada untuk menilai keberkesanan ladang ataupun simply said, berapalah traktor nak kena beli? How many traktor that you should deploy or you have to purchase? Okay, and plus, how many implements, what type of implements. So more or less, these topics is more important for management of machinery. Yeah. So later on, of course, you guys going to be maybe pegawai pertanian dan sebagainya. So this topic is will help you in term of managing and also planning how many and where to put the machinery and how much coverage per hectare, the field capacity. Kalau kita lihat di sini, contoh eh. Contoh di sini, kawasan plot ni. Kalau satu plot kecil ni, ada orang Kuala Selangor sini. Ini 1.2 hektar kawasan padi. Dan biasanya kawasan di Selangor ni, dia ada blok. Kawasan sawah sepadan, Sungai Burung, Sungai Besar, Tanjung Karang, Sekincan dan sebagainya. Dia turut ikut jadual air. Dan ini salah satunya lah. So the concept that I want to mention here is the how can we utilize the machinery to help with the operation. And of course, farmers could have operation in terms of the method. It can be manual using manual power ataupun human power. Otherwise, the topic that we want to talk about today is the machinery power. Yeah. Alright. So so in order for you to understand the requirement for field efficiency, okay, some of the condition di mana kita tidak mengambil kira faktor apa ni, faktor luaran yang boleh menyebabkan kita kata kita tak boleh consider lah dari segi nilai keberkesanan ladang. Okay, semasa contoh semasa harvesting ya, semasa harvesting yang ni boleh dikira sebagai sebagai apa ni, field, part of the field operation. Sebab kalau biasanya traktor alone, kalau sebelah sini, okay, kalau kamu nampak ni sebelah kiri, biasanya dia akan apa ni, membantu dari segi operasi traktor. Ya, eh. Saya rasa ada orang nak baru nak join. Saya punya join sebentar. Ya. Okay. Right. Okay, boleh dengar? Alright. So biasanya kalau traktor dia akan ada kebolehan lah, keupayaan untuk harvest sendiri ya. Tetapi untuk mempercepatkan
harvesting operation. So you could utilize another tractor lah. Dia berjalan seiring, yeah, in parallel to the combine harvester, okay. And then it will transfer the load. Bila dah penuh kat sini, tangki ni, dia akan transfer the load. Biasanya kenapa dibuat macam ni? Biasanya kalau satu ladang tu, kalau dia harvest, okay, dia harvest, so dia akan follow circuitous pattern, ya, yeah, pusingan, ya, yeah, masuk kiri sampailah ke tengah, ya, yeah, dan sebagainya. Dan contoh, ya, yeah, dia lalu tiga laluan ni, so dia kena petang balik untuk pergi jalan kat sini untuk transfer the load kepada lori, okay. So by doing this, dia boleh skip operasi tu lah. So they can skip this operation, then fasten the job untuk harvesting operation, okay. Kalau di Malaysia memang jarang-jarang dapat lihat lah, memang jarang dilihat lah, kecuali untuk forage harvesting, yes, they do have forage untuk makanan ternakan, dia ada buat ni. Kalau di Malaysia padi kurang sesuai sebab mungkin disebabkan oleh kawasan kita tu pendek, ya. Kalau di overseas, dia luar negara tu, tanah satu elok, so dia tak ada masalah untuk dia tak ada masalah tanah lembut, tanah jelu dan sebagainya, so traktor yang berat pun boleh masuklah, okay, dalam tanah, dan dia boleh support berat traktor tu dan mudahlah, okay. Dan dengan kata lain, jika keadaan tidak membantu operasi, sebagai contoh gambar di tengah ni, kat sini gambar pertama, kedua dan ketiga, okay, di bawah ni. So situasi di mana kalau jika ada breakdown, if you have the breakdown of the tractors, so basically it will not be counted, okay. Kata kalau tiba-tiba semasa operasi bajak ataupun menuai, so tractor tractor mengalami kerosakan. So di sini pada ketika tersebut, operasi tersebut terkendala, dan masa untuk mengira keluasan ataupun bekerja tidak boleh diambil kira, tapi tetap dibayar gajilah untuk bekerja, ya. Okay, so situasi kedua adalah dari segi operator sendiri, ya. So operator kalau mahir ataupun tidak mahir, ataupun baru belajar, ataupun terhad, ya, untuk belajar mesin baru sebagainya, so dia ada kekangan dari segi operator lah. So dia secara tak langsung, dia sebenarnya mengganggu keberhasilan apa ni, kerja ladang lah, ataupun kita kata keberkesanan ladang, ya. Okey, yang ketiga, jika ada semasa operasi tersebut kita ada masalah lah, okey, traktor masuk dalam tanah lembut dan sebagainya, so kita tak nak isu macam ni lah, okey. Alright, oh sorry, from previous, eh, kena buang je, letak, ya, saya kena buang, okey. So untuk okay, you guys can see the slide or not? New slide. Yes, Doctor. Boleh. Okay, thank you. So, you might be wonder why we need to consider keberkesanan ladang. Okay, farm efficiency. So, the farm efficiency, dia punya unit dia adalah hektar per jam. Okay? Per hour. Okay, hektar per hour. Hektar per hour. Okay. So, when you have hektar per hour, this is actually area. Keluasan, ya. Area, kawasan penanaman ataupun kawasan kerja machinery. So, ini adalah jam bekerja. Okay, working time. Bekerja. Okay. So, knowing this time is critical because suatu operasi ni dia akan melibatkan masa. Okay, sebagai contoh, ini operasi membajak. So, dia akan mengambil masa, katakanlah satu jam untuk satu hektar. Okay, dia akan membuat pusingan. Dan semasa pusingan, okay, dia akan membuat pusingan sana. Dan semasa buat pusingan di sini. Dan semasa membuat pusingan, dia sebenarnya tidak membuat kerja. Okay, tidak bekerja. Maksud saya tidak bekerja di sini adalah dia tidak membajak kawasan tanah untuk kerja-kerja penanaman. So ini dikira sebagai
masa terbuang, okay, time losses when it's turned, okay. So turning, turning, reverse, apa lagi? Stop, time, okay. Ini adalah masa terbuang untuk kerja-kerja ladang berbantukan machinery. Okay, dia faham ya? Kalau ada soalan boleh stop saya. So dengan adanya apa ni? Dengan adanya masa T, so kita boleh reduce daripada tadi kita kata satu jam kan untuk menghabiskan satu hektar. So daripada satu jam tu, mungkin daripada satu jam sebenarnya mungkin 80% saja sebenarnya dibuat kerja. So 30% adalah masa terbuang. So daripada 100% tu, okay. So 80% tu adalah bekerja dan 20% adalah masa terbuang. So di sini dia sebenarnya memberitahu kita bahawa ini kalau 100% ni adalah biasanya kita panggil secara teori lah, TFC. Okay, secara teori ia adalah nilai secara teori TFC. Kalau kita mengambil kira keperkesanan kaedah sebenar, ya. Sebagai contoh kita buat anggaran lah kan, bajet kan, kita nak buat bajet, kita nak travel, katakanlah ini analogi yang daily lah kan, kalau kita nak travel ke Johor kan, katakan ambil masa 4 jam. So 4 jam tu tidak mengambil kira traffic jam, stop dan sebagainya. Okay. So cara teori tu kalau 4 jam tu kita boleh sampai lah. Yeah. Tapi cara actual yang sebenar dia lebih daripada itulah. 4 jam. Contoh 4 jam setengah. Ya, sebab setengah jam tu adalah masa terbuang lah, bukan perjalanan penuh. Okey. Tapi masa juga diambil kira lah untuk untuk sesebuah operasi. Cuma di dalam konsep machinery ini dia ada nilai TFC. Okey. Theoretical free capacity, kita ada EFC. Okey. Effective free capacity. Efektif means yang paling efektif lah. Maksudnya efektif ni dia tak termasuk losses. Okay, ini time losses. Okay, TL. Okay, time losses. Dan satu lagi, ratio between between EFC adalah EFC divide by EFC. Okay. So of course denominator ni adalah lebih tinggi daripada EFC lah. Okay. So always kalau kamu dapat EFC lebih tinggi daripada TFC ni, something wrong lah dengan you punya calculation ya. So FE ni you boleh dalam index atau 0 hingga 1 ataupun dalam peratus in percent 0 hingga 100%. Okay. Percent. So simply kalau nak dalam peratus kali dengan 100 lah. Okay. So let's discuss the factors that actually control the fuel efficiency. Okay. Dalam kita menjalankan kerja-kerja ladang ya. Kamu mungkin belum lagi ada peluang. Mungkin next week ya. Kita akan next week cuti ya. Tak cuti kan? Cuti ke next week? Next week belum lagi cuti. Belum lagi ya. So kita ada ya, kita ada test one eh next week. Yeah. So test one will be next week. So next week atau lecture doktor. Itulah saya ingat nak ambil masa amali lah. Boleh ke? Tahu you nak buat masa boleh. Lecture. Which one? For me I prefer practical time. I don't know the other classmate. Okay. Kalau nak masa lecture pun okay, nak masa amali pun okay. Masa amali lama sikit lah. So kita kena swap lah apa ni waktu lecture tu mungkin kita buat amali lah selama 2 jam. Yeah? Okay. Alright. Can you guys list down? Boleh tak? Apa faktor yang kita perlu kita kata consider lah untuk mengambil kira keberkesanan ladang. Anyone? Yang pertama? Speed. Correct. Good. Okay. So you dah review. Okay. Get your note. That's good. Again.
width of implement. Width of implement. Excellent. W, lagi? Turning time. Turning time, time losses. Okay. So turning time, turning. Lagi? What else? Losses. So reverse. Lagi apa lagi? Keempat. Imagine you bawa tractor kan. So apa faktor lain? Skill. Boleh. Operator skill. Saya buat short form lah. So you all boleh jot down lah. Lagi apa lagi? One more thing. That's quite important. From the apa tadi? Unit itself, you can see the importance of that. Anyone? What's the unit of farm efficiency? Hektar? Per hour, right? So masa you dah ada. Area. Area. Okay. So area ni kalau you boleh detail out, macam mana? Ada tak detail dia? Area contoh round dengan square ataupun rectangle, segitiga. Ada tak plot segitiga? Trapezoid pun ada. Ini. So dia sebenarnya dia memberi kesan kepada kadar keberkesanan ladang traktor. Ya? Yeah? Area. Kalau lebih detail lah. Kalau you are kerana ladang di Fakulti Pertanian ni pun you boleh tengok ya. So dia sebenarnya apa ni akan memberi kesan. So the tips for selection direction. So kalau macam ni arah A ke arah B yang kamu seeloknya laluan traktor. Terus ke atas ataupun daripada sini. Yang mana? A atau B? What do you think? And why? A. B. B. Why A? Boleh share tak? Kenapa A? Less turning time. Good. Yeah, straight away. Boleh nampak tak? Okay. So, kalau boleh, good, thank you. So, kalau boleh, semasa operasi traktor, kita kena tentukan arah mana kita nak masuk. Dengan kata lain, kita nak pilih arah membajak. Ya, bila kita masuk tu, arah bajak kita, kita kena tentukan pada awal, peringkat awal lah. So ada petua apa, peribahasa kata, lain padang, lain belulang. Betul kan? So that kind of thing basically reflects to the knowledge of the skill worker lah. Okay? So you need to know the field very well. So otherwise, you have to ask farmers. Yeah? Where is the spot that you might have soft soil ataupun ada lubang, ada parit, telaga dan sebagainya, kena tanya. Okay? Untuk elakkan apa ni gangguan semasa operasi membajak ataupun penyediaan kawasan tanaman lah. Okay? So those specific turning tadi yang kamu beritahu tadi, kalau kamu pilih B, dia sebenarnya dia akan ada short path, laluan dia pendek dan kamu terpaksa membuat banyak pusingan. Okay, kalau tengok kertas amali, so daripada situ sebenarnya kamu dah boleh buat justification dan juga perbincangan. Okay, so saya rasa kamu dah faham lah konsep kat sini. So di sini kita kalau boleh kurangkan turning lah. Okay, kecuali harvesting. Biasanya harvesting dia pergi circuitous, biasanya dia tak ada reverse lah. Dia pergi daripada level tepi dan ke center lah. Okay, so itu beza dia. Alright, ada lagi tak faktor lain yang kena? Okay, so faktor lain yang tidak dikira sebenarnya waktu skill worker kalau nak rehat, waktu rehat kena exclude. Okay? Kalau ada kerosakan dan sebagainya, masa itu terbuang. Kita tak masuklah dalam calculation. Okay? Dan juga breakdown. Okay? So those things will not be counted. Okay. So this is the factors yang tadilah saya tanya tadi. Sebenarnya banyak lagi ya. Time factors. Tapi yang ni lebih general lah. Untuk kamu tahulah. So time factors, machinery upkeep and condition. So biasanya machinery upkeep condition ni
kita kena buat awal-awal lagi, before the operation. So this have to be done in the workshop. So that's why masa kamu pergi ke Taman Pertanian Mesti ataupun nama baru apa, Pusat Pertanian Pucar. Okay. PPP, okay, 3P. So they have to update the machinery at the best performance. Okay, dari segi kebolehan untuk buat kerja, kesediaan traktor, kesediaan alatan, implement di belakang dan sebagainya. Okay. And the field pattern. Okay, field pattern yang tadi saya tunjukkan tadi. Apa beza field pattern and shape? Actually, pattern ni adalah pattern laluan traktor. Saya rasa sepatutnya field shape ni adalah landscape ni. Jadi saya patut landscape. Eh? Landscape. K-A-S-K-A-P-E. K-A-P-E. Boleh ya? Lama. Di padang jauh. Kita saya ni dari dekat landscape ya. Sebelah kanan ni adalah landscape. Ya. Yeah. So landscape ni maksudnya bentuk muka bumi. You have the undulating. Okay. Okay, undulating, you have flats, sometimes dekat teres bukit. Okay, you nak bajak kat sini. Okay. So landscape tu mainkan peran taklah untuk kita menentukan okay, faktor apa ni dari segi kebolehan kerja lah. Yang terusnya adalah size. Okay, size. Okay. Size area lah kita. Okay. Terusnya adalah implement implement yang digunakan lah. So ini adalah FE dia. FE capacity. FT ke FC, saya lupa lah. Tapi ini adalah untuk implement lah. Okay. Actually ini FE. Yang tadi, formula tadi patutnya FC ya. Yeah. So FC, the capacity adalah EFC bahagi dengan TFC. Okay, ini FE. So FE ni adalah unit untuk implement. Okay, so ini adalah formula dia untuk EFC. Apa formula dia? Lebar kali speed bagi 10 kali FE. Okay. FE ni normally given. Normally given ataupun you kena carilah. Okay. Dia biasanya standard. Okay. Sebab standard, sebab kita dah ada, kita dah tahu berapa kelebaran dia. Dan speed juga kita ada jadual kita. Okay. Berapa kesesuaian halaju yang boleh dibawa oleh traktor. Okay. Dan faktor seterusnya adalah jenis tanah dan jenis tanaman. Okay, biasanya tanah lah. Kalau yang pertama untuk penyediaan tanaman tu, jenis tanah. Kalau tanah gambut, tanah liat versus tanah mineral biasa, so dia ada beza lah untuk traktor bergerak. Dia panggil apa? Slippage. Yeah, gelinciran. Okay, slippage, gelinciran pada tayar traktor. Okay, kalau banyak slippage, gelinciran, so dia tidak kurang memberi kecekapan dia berkurang lah. Untuk membuat kerja di ladang. Okay. So ini adalah step in tillage operation. Yeah. So kita kena identify headland, land border, then kita buat land opening, gathering, casting, plowing dan sebagainya. So ini adalah bentuk-bentuk yang kita boleh kata adalah common, commonly identify. Kita identify di di ladang lah untuk kita decide bentuk-bentuk untuk kita bajak lah sama ada kalau harvesting yang tengah tu lah bulat eh. Sekejap eh, saya delete tadi. Okay. Alright, ada soalan tak yang berkaitan dengan bentuk ni? Kalau mostly kalau tillage dia guna headland ya. Eh. Okay, saya nak sentuh sikit yang ni. Eh. Okay, biasanya kalau katakanlah kamu ada ladang macam ni ya, memanjang ya. So kalau traktor masuk, dia akan membajak, okay,
dan dia akan membuat pusingan di dalam badan. Okay? So semasa dia buat pusingan tu, dia sudah sebenarnya identify kawasan atas ni adalah kawasan untuk headland. Okay? Untuk membuat pusingan. Kawasan headland ni penting untuk buat pusingan pada tractor. Kalau tak, dia kena buat pusingan pada tempat di ladang lah. So which is dia buat kerja dua kali lah, dia dah rosakkan lah kawasan tu. So kita tak nak macam tu ya. So biasanya headland ni dia akan kawasan yang paling last dia akan bajak. Okay, kawasan paling last dia akan bajak. So lepas habis pada end nanti, okay, dia akan masuk semula. Okay, dia akan bajak macam ni. Macam kiri kanan. Dia akan masuk semula. Dan sebelah bawah. Okay. Dan atas. Kiri dan kanan. Dan keluar ke jalan utama. So that's how the system work. Okay. Okay, boleh. Okay, untuk fuel operation. Okay, so kita tahu untuk fuel operation dalam formula untuk kedua-dua TFC ataupun FE, EFC. So faktor kelebaran dan juga speed ya, adalah dua faktor yang utama dalam menentukan nilai kebekasan ladang secara teori ataupun cara yang sebenar. Ya. So lebar alat ni adalah penting ya, untuk kita tahu. So kalau kita tengok combine harvester ni, dia lebar dia lebih kurang 4 meter ya. 4 meter. Okay. Speed dia boleh pergi antara 3 hingga 6 kilometer per jam. Okay, per hour. Baik. Tetapi untuk combine harvester, unik pada combine harvester, kadang-kadang dia harvest ni dia tak masuk penuh ya. Kau perasan tak? Dia ini ujung ke ujung ni pokok semua ada kan? Okay. Ada setengah, kadang-kadang pokok padi lah, kalau pokok padi basah ya. Dia actually dia tak boleh masuk penuh. Okay. Dia tak boleh masuk penuh disebabkan apa ni? Clogging, terlampau banyak, padat sangat. So ini pokok ya. Pokok. Okay. So combine harvester, dia secara conventional dia akan ambil semualah hasil pokok ujung ke hujung ya. So dia akan masuk ke combine harvester. Tetapi kalau pokok terlampau padat, okay, so pokok yang masuk tu dia akan dia actually dia shift ke sini lah. Dia, ini katakanlah ini combine harvester, ini combine harvester ya. Ini combine harvester. So dia masuk separuh saja. Well tak, bukan separuh lah. Ini pokok ya. So dia ada gap kat sini dalam lebih kurang 0.5 meter. Okay. 0.5 meter, kiri kanan 1 meter lah. So kawasan ni adalah kawasan kita kata yang most efektif untuk bekerja. Okay, lebar efektif. Okay, istilah dia adalah lebar efektif. Dalam soalan exam dan juga assignment, biasanya saya guna istilah ni lah. Okay, untuk kamu faham. Dan untuk kamu kira kelebaran apa ni operasi sebenar, EFC, so kamu kena ambil lebar efektif, bukan lebar sebenar. So ini W1, ini W2. So W2 nanti. Lebar yang efektif. Lebar sebenar dia ini adalah TFC lah secara teori. Okay, TFC. Kalau lebar efektif ini ke arah TFC. Boleh? Boleh faham? Okay, this imply sama juga pada mesin untuk tillage. Okay, how to evaluate the machine performance in the field. So biasanya terminologi ni related to the ability of the machine. Okay, dan kadar ini yang seperti mana saya mention, kita akan buat penentuannya secara apa ni, TFC, EFC, FE ataupun FC. Okay, fuel capacity. So secara teorinya, fuel capacity adalah keupayaan ladang teori, ya, yeah, di mana traktor ni boleh perform pada 100%. Tapi kalau sebenarnya traktor ni boleh perform tak 100%? Boleh perform tak agak-agak 100% at fuel capacity? Anyone? Siapa boleh jawab? You all nampak slide eh? Nampak. Nampak eh? So secara teorinya, kita kata traktor sepatutnya boleh perform 100%. Okay. Tetapi in actual boleh tak kita achieve at 100%?
Tak boleh. Kenapa tak boleh? Mungkin ada faktor-faktor yang lain. So is it possible or not? Possible tak? Untuk dapatkan 100%? Rasa-rasa, what do you think? Do you think is it possible to get 100%? Possible kot. Possible. In what situation? So meaning that kalau you letak dalam formula kan, FE, so dia akan jadi satu kan nilai dia. Betul tak? EFC over, EFC over TFC. So 100% kan? So meaning that it is possible. So possible with condition, apa yang patut kena buat? Apa yang patut kena buat? Go back to the formula atau go back to the concept. Apa yang patut kena buat? So cara TFC ni, kita tahu kita cuba akan dapat 100%. Okay. Tapi secara efektifnya boleh tak kita achieve 100%? Boleh. Ya? Dengan mengurangkan. Kurangkan apa? Turning time. Turning time, kehilangan masa. Okay, meningkatkan kecekapan mesin dan sebagainya. Okay, it is possible. Dan juga sebenarnya ada satu lagi faktor. Tadi saya ada mention juga tadi. Tapi lebih general lah yang tu. Okay, bergantung kepada jenis equipment yang kita guna. Okay. Contoh ya, sebagai contoh situasi di mana dulu kalau mungkin kamu pernah guna knapsack sprayer kan? Guna knapsack sprayer kalau 1 hektar berapa lama boleh spray? Siapa boleh share? Pernah kan guna knapsack sprayer? Sebut racun tu? Nah. Ha. Kalau 1 hektar lah, agak-agak berapa lama? 1 hektar tu lebih kurang besar mana? Padang bola kan? Ha. Tak sampai kot. Agak-agak 1 hektar berapa lama? Seminggu? Ada seminggu? Spraying, manual. 1 knapsack 20 liter. Ha, kira. 20 liter kalau tu satu, berapa? 1 hektar 500 liter macam tu. Itu 1000 liter. Satu tangki knapsack tu berapa lama boleh cover? Berapa lama masa dia dan berapa hektar dia? Itu you kena tahu tu berapa dia punya peak capacity dia. So kalau knapsack dia lebih kurang 0.025 hingga 0.75 dia punya peak capacity dia. 0.75. Ya, 0.75 hektar per jam. Okey, dalam 1 jam kamu boleh cover sebanyak 0.75 sahaja. Maksudnya untuk 1 hektar berapa lama? Anyone? Kalau net set sprayer, okay, biasanya actual fee capacity on average kamu hanya boleh maksimum boleh pergi 0.75 hektar per jam. Ini hektar ya, tak faham. Jam. Okay. So 1 hektar how many? How many hours? Siapa boleh kira? 1 hektar. So yang ni tadi maksudnya untuk 1 jam 1 hour equivalent to 0.75 hektar. Okay, boleh faham eh? Ini maksudnya di capacity ni. Boleh? Okay, so my question is if you have 1 hektar how long it will take? Proportionate lah to this. Okay. 1/0.75. Boleh? Cuba kira. Berapa dapat? Siapa ada ni? Adib ada. Adib Adham. Cuba kira. 1.33 jam. 1.33 jam. Okay. Cuba convert 33 ni kepada minit. So 1 jam. 0.3 kali 60. 80 minutes. 18. Okay. It actually 80 minutes. So 18. 1 hour 20 minutes. Okay, thank you. So 20. Okay, 1 jam 20 minit. So ini adalah kerja menggunakan knapsack sprayer. So that's actually show you how the effective pay capacity is.
for the hydride sprayer. Ini tak mengambil kira mengisi tangki, air dan sebagainya, dia tak mengambil sebab dia dah tolak lah, siap-siap. Ini just spraying saja, operasi dia. Tidak mengambil kira masa terbuang untuk mengisi racun, mengisi semula. Itu tak termasuk dalam ni. Okay, boleh faham ya? Okay? So, begitu juga sama untuk traktor-traktor lain. Masa bekerja sahaja. Selain bekerja, iaitu masa terbuang. Okay, dikira masa terbuang. Okay. Boleh ya? Ada soalan tak sekat ni? So, the FE, fuel efficiency, is the ratio of effective fuel capacity to the theoretical fuel capacity expressed in percent ataupun index. Ya? It include the effect of time loss in the field and the failure to utilize the full width of the machine. Okay, sebab tu kalau kita membajak, biasanya kita boleh guna bajak tu pada lebar yang dia adalah. Okay, cuma kalau boleh, lebar bajak tu kita kena full utilize supaya banyak area yang untuk kita buat kerja lah. So, kita tak membazir tenaga. Okay, dan dalam satu laluan tu kita boleh cover katakanlah alat bajak rotovator kan. So, rotovator tak adalah kita, sebab dia one piece kan, shaft tu, kita automatic, kita boleh cover lah. Okay. Theoretical time per acre atau per hektar is the time required by theoretical field capacity. Okay, the effective operating time is the time duration when the machine actually operates. Okay, when the machine actually operates. So dia buat kerja lah. It is more than theoretical time if the width of operation is less than the actual width of the machine. Okay. So, jika kamu masukkan dalam formula, dalam Excel ya, kamu buat ni, boleh ikut formula yang atas ya, sama je. So, proportionate ya, swath width ni lebar lah, ni W ya. W, dan ini adalah TFC ya, daripada sini. Okay. Dan different speed and different swath width. Kamu boleh buat graph, ini saya buat sendiri ya, saya plot. Dan kamu boleh dapati bahawa jika kelebaran alat tu 4, so kamu akan dapat lebih kurang 4 hektar per jam dengan kelajuan 10. Jika kamu pergi kelajuan lebih tinggi, iaitu 20 kat sini, okay, you akan dapat 8. Okay, that's how the relationship lah. Okay, boleh nampak eh? Boleh nampak semua? Boleh faham tak? So, maksudnya di sini, apa kesimpulan yang kamu boleh buat? TFC akan meningkat jika speed dan width meningkat. Betul eh? Boleh faham? Boleh tak ulang yeah lagi sekali part ini? Part yang mana? Yang graf ni semula. Graf eh? Okay. Ha. Tak, maksudnya you nak buat dalam Excel ke? Haa. Okay, so masukkan formula dalam Excel. So ini maksudnya output dia adalah TFC lah, TFC value ya. Okay, so you ada speed, you ada W, width. Okay, so width ni you letaklah 0, 1, 2 sampailah 10. Okay, so ini W. So yang kolom yang kedua, you ada width. Sorry. Tadi W, okay betul. Yang kedua adalah speed. Okay, speed kamu ada yang kat sini. Okay. 2, 4, sampailah 20. Okay. So, ambil value dia. Okay. You ambil value dia. Speed time V bagi dengan 10. 10 sepatutnya kat sini. Eh. Sorry. So, you akan dapat dia punya hasil lah, calculation berapa value dia. So, that's on the TFC. Dan you buat untuk setiap satu ni, comparison. Yang ni pada kelajuan, sorry. Pada kalau kamu nak create satu graf ni lah, maksud saya kalau mungkin kosong tak ada kan, kosong times kosong dia akan jadi kosong lah. Okay. Cuba ambil W kelebaran adalah 1 meter. Okay. So time speed of 2, 4, 1, 2 sampai 20. Ini jadi dia akan dapat graf yang pelbagai ni. Okay. So you akan jadi variables benda tu. So speed akan jadi variables, W pun akan jadi variable, dia akan berubah. So with this, you akan dapat dia punya value lah pada kelajuan tertentu. So dengan kata lain, graf ni mudah untuk you all plan ataupun kata lain yang dah ada standard lah. Okay. Untuk EFC,
boleh buat macam ni, cuma you kena tahu dari segi jumlah masa bekerja. Itu je. Theoretical field ni, field capacity ni penting untuk kamu buat first impression ataupun management lah. Okay, katakanlah kamu ada ladang sawit kan, kamu jadi assistant manager, okay, kamu nak plan, okay, berapa field capacity yang kamu perlu siap dalam satu bulan atau satu minggu kan, berapa hektar. Okay, so kamu akan dapat lah secara teorinya, kamu kata satu traktor ni dia boleh cover 4 hektar dalam 1 jam. Kamu nak siap, katakanlah kamu nak suruh pekerja tu siapkan dalam setengah jam. Kalau setengah jam, kat mana? Berapa hektar nak kena cover ataupun berapa speed? Okay. Kalau faktor masa, nak kurangkan masa. Okay. So you kena play dengan width of implement. Okay, kelebaran alat. Tapi alat mungkin dia fix. So faktor lain yang kamu ada adalah masa. Okay. Kurangkan masa untuk setengah jam. Okay. So adjust di situ. Dan kaedah lain adalah multiply the numbers of the tractors. Okay. Naikkan numbers of tractors instead of one. Ni untuk satu tractor, ya. Untuk satu tractor. So kalau ada dua, you are actually shorten the time. Okay. Shorten the time of working. Kalau satu hektar, satu jam untuk satu machine. Kalau dua tractor, so setengah jam satu lah secara teori. Ya, yeah? Boleh ya? Boleh faham ya? So soalan kalau saya tanya, kalau ada tiga mesin, so matu operasi dia kalau sama, bagi tiga lah. Okay, boleh? Boleh? Boleh faham? Okay, good. Okay, sama juga konsep dia untuk EFC lah. Actual Field Capacity. Kalau given that, provided that, cara dia adalah jika kapasiti bekerja dia sama, so you boleh prorate lah. Ambil purata. Okay. So ini penjelasan dia tadi. Okay, ini untuk EFC. Okay. Untuk EFC, formula tadi kalau kamu perasan dia sama. Ini sebenarnya TFC kan? Kan? So kamu boleh replace. So dia akan jadi FE. So FE equal to EFC bahagi dengan TFC. Okay, in percent. Ada satu ni. Okay. Untuk pengiraan EFC. Okay. Issue overlap ni banyak terjadi jika ada penggunaan apa ni, alatan membajak. Yeah. Overlap ni maksudnya kalau traktor tu membajak kawasan ni kan, laluan dia kita katakanlah lebar bajak dia, maksudnya kawasan ni dia dah bajak lah. Okay. It's already plow 2 meter. Okay. Jika next path tu dia pusing, dia mesti ada sikit overlap. Dia akan masuk sikit ke dalam. Okay. To make sure that the soil ni dia tak tinggal macam kita potong kek kan. What happen kalau kita potong kek tu sebelah dia? Nampak tak? Tapi yelah, dia bukan kek kan. Kalau kek ni kita take out, kita makan kan. Katakanlah kita potong tu. Tapi kalau untuk tanah ni, dia nampak tau bekas dia. So kita nak actually bajak kawasan tu, nak kena bajak lah. So alat bajak ni kadang-kadang dia tak kena kalau kita ada gap kat sini. So dia kena masuk juga kawasan ni. Bila on the turn ni. Satu, dua. Okay. On second turning ni, second path ni, dia mesti ada overlap. So overlap ni penting dan unik sahaja untuk tillage. Okay. Unique for the tillage operation. Okay, it must have overlap. Maximum about 5% of the width. Maximum is 5% of the width. Okay, ingat 5%. So kalau saya kata 5% daripada 2 meter, berapa? Tolong kira 5% 2 meter berapa? 0.1 0.1 meter. Okay. So dia dah kurang kepada lebar sebenar bekerja, dia dah kurang kepada berapa? Dikurang tak? Apa jadi pada EFC?
dia meningkat atau dia berkurang? Sebab dia ada overlap. Berkurang. Betul. Bagus. Maksudnya you faham konsep. Okay, sebab apa berkurang? So kita ada faktor W time V. Ya, yeah, bahagi dengan 10. So FE ni mungkin dia fix. Okay. So W ni sebenarnya dia dah berkurang. Ha. Berkurang banyak mana? About 5%. If I say 5% lah. Sebab dia dah overlap. Dia macam buat kerja dua kali lah. Okay, tapi kerja dua kali tu bukan semua pada kelebaran dia 100% 2 meter ni, hanya 5% maksimum. Okay, which is about 0.1 meter. Which is 0.1 meter berapa? 1 cm. 10 cm. 10 cm lah. 10 cm berapa inci? 10 cm berapa inci? Ada maris tak? Inci senang sikit lah kita nak ni kan. So 10 cm lebih kurang 4 inci. Ha, 4 inci kena overlap. Okay, boleh eh? Boleh dapat gambaran tak? 4 inci eh? Nanti bila kita buat apa ni, amali nanti, so kita boleh tengok lah. Okay. It must have overlap. Sebab untuk memotong tanah tu, dia mesti kena ada overlap. Supaya tanah tu dia boleh terbalikkan. Ha, itu dia punya ni lah. Dia punya scope dia. Okay. Okay. Alright. Ya, yeah, ini contoh dia. Overlap. Allowable maximum overlap. So, of course, dia EFC dia, dia akan berkurang lah. Okay. Berbanding dengan 100% dia punya apa ni? Dia punya actual width. Okay. Sebabkan oleh overlap. Dan overlap ni juga sebenarnya membantu untuk dari segi keberkesanan kerja-kerja membajak lah. Okay. It must have overlap. Okay. Dan kelebaran ni, kelebaran untuk mata pisau pada bilah rotovator ya. Sorry, bukan rotovator. Betul lah. Rotovator ya. Bukan slasher rotovator. Ataupun bajak putar. Okay. Kelebaran dia mesti dikira pada mata pisau hujung di sebelah dalam. Okey, working width dia. Mata pisau kiri dan kanan, bukan pada frame ya. Bukan pada frame. Bukan ya, salah. Dia bukan kamu ko pada frame salah ya. Dia mesti pada yang mata pisau hujung dan hujung ke dalam tu. Okey, so kena ukur ya. Okey, dan kaedah lain kalau kita ada apa ni, ni bajak apa nama dia? Bajak apa nama dia? Displaw. Displaw, okay. So position dia, dia sambung macam ni ya. Kita ke atas. So dia duduk macam ni, duduk macam ni kan? Satu, dua, tiga. So lebar dia mesti daripada hujung disk, sorry. Hujung disk ke hujung disk. Hujung mata pisau, di sini mata dia, ini disk dia kat sini. Bukan pada frame lah. Ini W dia. Ini mungkin pada gambar saya lukis ni tak nampak sangat lah. Tapi dia sebenarnya kat sini ya, disk. Disk, hujung ke hujung. Okay, disk dia. Okay, boleh eh? Alright, ini dah tunjuk tadi. Okay, ini juga contoh ya, saya tunjuk ya. Ada juga kaedah implement lain yang mana, okay, ini dah saya conteng sikit ya. Kadang-kadang ada implement yang dia ada multiple implement yang boleh, dia boleh expand. Ada yang boleh buka dan pasang ya. Dia guna power, hydraulic power ya. Dan untuk ini, macam mana dia ada satu layer kat sini, satu layer kat sini. Berapa kelebaran dia? Saya nak kira. So inilah saya dah bagi dah kat sini. Okay. So kelebaran adalah paling hujung. Yang ini reflects kepada gambar ni, reflect kepada explanation dalam teks saya tu. Okay, gambar mungkin lebih mudah faham lah dan saya explain. Okay, dan teks ni kamu boleh baca ya. So, kelebaran sebenarnya bekerja adalah di luar, bukan yang depan ya. Depan ni tak. Sebab di depan ni dia juga cover tapi dia sebenarnya hujung ke hujung disk ya. Hujung disk ya, kiri dan kanan. Ini kelebaran bekerja. Okay, working width. Okay, walaupun kamu ada dua. Okay. Okay.
Next adalah typical FE value untuk suatu operation, operasi, ya, operasi. So most tillage kalau kamu tengok dia antara 75 hingga 90%. So, so boleh paling rendah adalah 75, paling tinggi 90%. Yang ini saya beritahu tadi, boleh tak achieve 100%? Boleh. Tapi kamu kena mungkin ada setengah operasi tu dia ada had lah, limitation, ya. Yeah? Alright, seeding and fertilizing, or fertilizing, ni or ya. Yeah? Ni and. Kenapa kita ada perbezaan yang ketara ni? Kalau seeding and fertilizing, dia punya minimum dia 45, very low. Kalau seeding or fertilizing, or ya. Yeah? 60 hingga 80. Agak kenapa yang ni rendah? Anyone? Fatin? Miss Fatin, are you here? Yes. Yes. Can you guess? Yeah, what's, why is that? Why do you think, you can see here, seeding and fertilizing, actually, for the grain, actually, you have a lower FE than compared to seeding or fertilizing for the row crops of grain. It's the same thing, basically, you can see from here. But the term here is or and N. What's the difference? And why? I do think it's about the implementing. Okay. So? Because it have to process it when implement, I guess. Okay. So in actual field operation, what do you think? Like, what happened actually? The seedling and the fertilizer maybe tersumbat. Sumbat. Okay. Dia tersangkut dekat implement tu. So you must go back to the concept of EFC tadi. W, oh, okay. Dengan V dengan apa tadi? Bagi 10 kan? Oh, okay. Yeah. Dan of course unit dia adalah you ada hektar per hour. Hektar. Okay. So which parameter here you think actually controlling these two, one of these? Which one? Oh, width. The width. Labor. Why is that? Because macam okay. The yeah. Apa tu wait, yang wait. Apa kata ni tadi? Overlap. Cakap overlap. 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 Okay. Okay, that's somewhat okay. Boleh diterima jawapannya. Okay. Ada satu lagi tak? Ada lagi tak yang lain? Okay, Fatin. Siapa yang boleh bantu? Betul lah tu. Overlap tu satu. Tapi overlap, Fatin. Seeding perlu overlap tak? Tak ada kan? Tak boleh overlap kan? Nanti nampak dua baris dekat kan, tanam kan? Okay, tapi dekat-dekat, konsep overlap tu ada kat situ. Okay, thank you. Fatin, siapa nak panggil nama siapa untuk bantu you? Terry. Dia ada ke? Terry? Yes, Dr. Terry, are we here? Okay. Tolong jawab. Bagi saya, in my opinion, the why this FE is lower when seedling and fertilizing row crops, because we are doing two tasks at once. Okay, that's correct. So, Fatin already mentioned that. Thank you. Okay, correct. So that's the, one thing. Yeah. So the tractor have to move slower lah. Exactly. Correct. Excellent. Okay, that's what I'm looking for. Yes. Thank you. So you could, okay, Fatin, boleh ya? Eh? Okay, and all of you also. So basically, when you do multiple operation at one time, so technically speaking, of course, you can save there's the overall time and also the cost for the fuel. Yes, you can save a lot because actually you combine with the multiple operation, but it will slow down your operation because you have to take care which direction that you must take and make sure that
there is no overlap, and when you return on the way back, there must be no overlap, because when you do the seeding, there must be no overlap at all. You are not doing tillage here. Okay, so that's why the FE value is a bit lower than as compared single operation. Okay, right? So and of course spraying here is using tractors. Okay, tractors, boom spray dan sebagainya. Kalau drone dia lagi tinggi ya. Drone boleh sampai lebih kurang 80 hingga 90% ya. Sometimes 95%. Saya kajian saya boleh sampai 50 hampir 100% lah. So dia punya losses tu very low lah. Dia cepat lah buat kerja. Dalam 1 hektar dia punya peak capacity dia kalau drone so far depend on the speed, so far on average about 3.5 to 4.5 hektar per hour. Dalam 1 jam 4 hektar boleh cover on average. Okay. Siapa tak nak buat kerja cepat kan? 1 hektar boleh cover 4 1 jam boleh cover 4 hektar. Ya, kalau especially untuk spraying pokok padi lah, straightforward ya. Dan juga untuk kerja-kerja spraying pokok lain lah. Okay, so ini adalah time loss ya. So time loss ni untuk kita ni consider semasa membuat turning ya. Repair tak termasuk ya. Repair tu tidak termasuk dalam operasi lah. Maksudnya itu data tu ataupun kalau kita kata tak boleh buat kerja lah dengan kata lain ya. Reverse and stop time is counted under time losses. Okay, another term selain daripada tiga tadi, TFC, EFC dan juga FC ataupun FE, kita ada satu lagi term ya, untuk mengira, mengukur kadar productivity machine ya, relative kepada faktor masa. Okay, is relative the productive time of the machine. Okay, so this productive time is relative with the time that operates by the tractors. Okay, so meaning that in overall, you must know what is the total field time of operation. Let's say you have 1 hour. Okay, and you have also within 1 hour, you have a stop time, you have a reverse. All reverse, this is all, yeah? One of those. If you have reverse, so let's say in 1 hour, well, this is will be maybe 60 minutes, yeah? 60 minutes. Unit must be the same, yeah, because it's 100%. If you say 1 hour, so everything should be in hour. Stop time, let's say about in total, yeah, stop time, total stop time, maybe it's about 10 minutes. Okay, total turning time, okay, turning time maybe in around 5 minutes. Okay, this is 60. Okay, total stop time will be 10. Okay, so you can see that basically, this formula doesn't take into account stop time or reverse. Okay, only turning time, okay, will be counted in this time. So this is the normally this information will be given. Yeah, kalau ada soalan, if the question is given, so normally I will mention how much actually the stop time occur during that operation, and then you have to consider to calculate the FMI, field machinery index. And the best example from this publication, you can check Ramin Samsuri et al. Okay, so from here you can see that having lower turning time, the lowest one, which is this is 1 hour, 0.05 of 1 hour. So having said that, you can actually achieve more than 90% block here of the FMI. If you go actually higher turning time, okay, you punya turning time dia banyak, okay, so you punya ratio untuk turning time dia within 95 to 90, so within this range, okay, so it's lower down your FMI, field machinery index. Okay, so field machinery index ni adalah mengukur productivity kerja ya, berdasarkan masa. Okay, boleh ya, eh? Productivity of the machine. Alright, so this is to calculate the speed, so it should be okay. So layman's word,
Kalau if you don't have the stopwatch, if you don't have the calculator, so this is how you can actually calculate the speed. Yeah. Typically, if you walk, the speed of walking should be about between 5 to 6 kilometers per hour. Okay, walking speed. Like for example, taking into account the speed for the tractors, the lowest you could go actually low gear, which is gear Arnab, okay, on the torch section of the tractors, and go for the one number one of the tractors. So you can actually lower than walking speed, very low, okay, very slow speed. All right. So in summary, so this is the formula that actually you you just need to know. Okay? So basically, it's straightforward. Okay? So during exam, it will be given at the back of the paper. So if you memorize it, it's better. Okay? If you don't want to memorize it, it's also okay, because it's going to be provided by the question, by the exam. Okay, so this is the exercise. So a combined harvester having 2 meters cutter bar, okay, operated at a speed of 4.5 kilometers per hour to harvest the wheat crop. Okay. So it says that from 100%, 20% time is lost in turning, loading, and unloading. Okay, maksudnya combined harvester doing the operation of harvest during the harvesting. At the same time, when the tank is full, it has to stop, it has to travel to the next to the road to do the loading and unloading. And of course, at the corner, it has to make a turn. Yeah. And the question is for you to calculate how much actually the area can be harvested in 8 hours. Okay. So from here, you need to calculate the TFC. Okay. So from here, you can calculate the TFC by knowing the width. Okay? So this is the width. This is the speed. Okay, you have the 0.9 hectare per hour. Okay, but the question mentioned that by 20% from that actually is the time loss. So meaning that you have 80% for the field capacity. So the field capacity times 0.9, you have the actual field capacity ataupun kita panggil EFC. Okay, this is actual ataupun EFC. Yeah. Okay, so you can compare actually from here, from and this one, comparable. So this is TFC, this is EFC. So EFC always lower than TFC. It must be lower, always lower than TFC. Kalau in case kamu kira actual ni dalam latihan amali pun ada data-data yang sebegitu. In case kalau kamu dapat actual ni ataupun EFC ni lebih tinggi daripada TFC, something wrong with the calculation. You have to go back and check. Okay. So in this case, we know already the actual. So then from the actual, we calculate how much in our basis. Okay. 8 hours of operation. So you can calculate the area, which is about 5.76 hectares. Okay. That's the total area. Okay, boleh ya? Eh? So in real world, biasanya if you want to take 20% also fine, because this is the average of having tractors. If you would like to estimate the field machinery, okay, operation. Okay. So I want you to take a look at this exercise. Okay. And then actually I would like to cover a bit on the assignment. Yeah, the solution, yeah. Ini untuk FMR. Okay, ada soalan tak cakap ni? Assignment, siapa tak boleh buat? Boleh buat tak assignment? Latihan lah, individu eh, yang tu eh. Sekejap saya buka mana assignment ni. Yang ni kan? Is it this one? Yes. Okay. Sorry about the due date. Due date nanti saya kena adjust. Eh. Saya bagi due date sampai hari Jumaat ni. Eh.
on this Friday. You want more time? You guys need more time? Yes, no? No response. Okay, this assignment individual, yeah. Kecuali yang lab tu lah, lab. So why individual? Because I think topik ni penting, yeah. So saya nak semua orang mahir lah, tanpa apa ni, sacrifice the effort by your friends, yeah. So from here, basically the same yang saya mention tadi. So kita ada satu combine harvester. So this combine harvester ni kelebaran dia adalah 400 cm dia punya cutter bar. So directly you can say that this is the width, okay? And the speed is 10 km/h. Ini lajulah, paling laju ni. Kalau boleh actually dia kurang daripada ni lah, sebab kalau laju sangat nanti kita akan ada kehilangan hasil, ya. So kita akan cover nanti topik harvesting, ya. Calculate some losses, ya. So calculate the theoretical field capacity. So straightforward lah. TFC assume field capacity of 80%, what is the effective field capacity? So terus boleh kira EFC. Ada masalah tak nak kira untuk soalan satu ni? So soalan satu ni mungkin straightforward, eh. Yang kedua boleh buat tak? Yang kedua. Yang kedua boleh buat? Ha? Boleh tak? Siapa ni? Slow je cakap ni. Can you do for the second question now? Doctor. Hello? Yes. Boleh sikit-sikit. The assignment one is individual. Individual. And we should submit it before this Friday. This Friday. Sempat tak? 26. More time, doctor. You need more time? Can we extend it until Sunday? Sunday, boleh. Sampai bulan? Okay. 28. Okay. Because you guys have exam, eh? Yes. Okay. All right. Sunday should be okay. You see, I'm actually more concerned of about your understanding. So I want everybody actually understand and then try your best, do it your own. Okay, that's why I put it as individual. Initially, I believe I mentioned it's group, but I changed my mind. I think it's worth it to have individual efforts. And then with this, basically, you can have a discussion within your group members. Okay, so when you have discussion, of course, the answers might may be the same. But your own, I want to see your own efforts in terms of the calculation, putting up your discussion, a brief explanation, and also effort. So that's actually importance of this topic. Okay? All right. For question number one, I think it's quite straightforward, yeah? The way I see it, except this one. Can you guys... boleh jawab, eh? Yang this one, the second, sorry, the what? 5, 6. Number 6, 1, 6. So this is basically a bonus question. If you have perfectly square area, okay? So you need to calculate how many parts. Okay? Make sure that you understand the concept of that. I already explained at the beginning how can we actually consider the path, okay, the path of the combine harvester in order to calculate the EFC. Okay,